just me and you. Hey, send me the good shit that made me not quit. The good shit. Hey, give me the good shit that made me not quit. The good shit. Oh, he got the dummy. Good shit that made me not quit. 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 He gave it to me. Hi guys, welcome back to my channel. I'm Max Even Beburn. So, I'm so sorry guys, last month I dah set up a video. So, saya berhenti sampai yang Gen Halilintar reaction tu. So, today vlog saya adalah weekend vlog. So, you guys will know what I'm doing on Wednesday. Saya akan buat pada hari Sabtu. Dan aktiviti-aktiviti saya sebab petang ni saya akan balik kampung and you join me dan ikut saya apa yang saya buat pada petang ini dan jangan lupa untuk subscribe channel saya dan like dan jangan juga lupa untuk komen-komen di ruang bawah sana untuk always support me guys. So, saya akan lagi untuk buat next and new video upcoming. Okay guys, thank you, bye! I'm itching. Selepas saya mandi tadi, so right now saya sedang mengemas bilik. So like nothing to do lah. Macam like usual, memang macam ni my activity. Like after macam tadi, after saya sedai pakaian, lepas sedai pakaian tu biasanya saya akan like what I'm record yang saya cuci pinggan. And then sekarang saya lepas mandi, lepas cuci pinggan saya mandi. Lepas mandi saya akan macam go to my room. Lepas tu kemas like apa buku ke ataupun macam my pakaian untuk balik ke asrama esok. Lepas tu I kena sapu mandi lepas sekarang ni dia macam bersepah. Agak bersepah lagi belakang ni. After tu dia macam dia macam berdebu. Hey, welcome back. So tadi saya dah lepas kemas my that's my cat. Lepas kemas tadi, belum kemas lagi tapi dah sapu lantai yang berdebu. But not at all. So, saya nak bahagian ni je sebab after this saya akan like saya akan macam kemas pakaian untuk balik esok.
lang sa iyo. For I'm gonna. Yeah, look at my face. Look at my face. Look at my face. Camera. Okay. Now pimples dah ada dekat mana-mana. So I'm just stressed, mungkin. So sekarang saya akan iron my pakaian. Disebabkan saya rasa sangat bosan dengan petang ni sampai menunggu mak saya pulang nanti dalam pukul 5 macam tu, lepas tu terus pergi balik kampung. So right now I'm using this for my skincare sebab saya ni jenis kulit yang cepat kering. So my mom berpesan and banyak juga like my cikgu suggest me to use this baby transition, and kalau saya mandi I will using Kerry Junior. So yang ni I will sapu, so bahagian my leher dia macam cepat gila kering. Lepas tu macam bahagian my tangan, like bahagian ni dia akan cepat macam dia tukup pasal. So saya ambil langkah yang lebih macam supaya berjaga lah daripada kulit saya kuat cepat kering. Especially my muka pun cepat. So sampai memang berminyak tapi like macam tak adalah macam dia menumbuhkan jawab. Tapi my face sometimes like this, sekarang ni dia macam dia lah tempek-tempek tu, dia tak banyak sangat. I don't know kenapa dengan kamera ni tak fokus sama betul. But what I'm using is this one. Okay. Oh, it's gonna be a bad day. It's gonna be a bad day. Takut my camera dia macam fokus kat mana. Look at this. Saya belum. Okay. So ni I kena simpan. Lepas tu I will sikat my hair. Tapi saya jarang guna minyak kecuali saya pergi ke sekolah. That's why if you guys look macam my hair kalau I buat vlog or something video lah, macam my hair looks so heavy lah, macam bukan heavy lah, wavy kot, macam sangat serabut like this. So kalau I dekat rumah I macam sometimes I sikat my hair, sometimes saya tak sikat langsung my hair. I just after I mandi kan, saya akan just gosok-gosok. Lepas tu sekarang ni saya just sikat my hair. Sikat my minyak rambut, tapi sometimes I guna pomade, sometimes I guna this one. Video apa yang saya bawa ke sekolah pada setiap hari. Wait. Tapi ni dah habis tau my pen perfume, so saya guna that saya guna perfume. This one, it is DKNY Fresh Blossom. Macam ni. Blossom. See that song? This one, the Zandra. Inspire perfume. Okay. I just guna. So, yang ni dia macam soft. Soft lah. And then yang ni pun soft. Yang tadi ni yang blossom. Kecuali yang dua ni pen perfume saya. Yang ni tebal. Sampai kalau saya gunakan, saya bawa pergi sekolah. Dekat luar sana sekarang hujan. So saya tak tahu apa nak buat. Kena. Going to tengok apa yang ada dalam peti sejuk. Oh my god. This is creepy, you know guys. Ada jual benda ni. Siapa yang nak boleh DM saya dekat Instagram. Tapi COD area matang je. Area Maleha. And cake red velvet too. Okay. Saya ada jual cake red velvet.
chocolate and chocolate cheese. So. Siapa nak ada, siapa nak lagi, siapa nak boleh DM. Itu je. Okay. Guys, sekarang dah makin gelap. It's already 4:15 PM. So, I'm going to sleep right now sebab I rasa bosan. So, hi guys. Selamat petang. So, now dah pukul... Already pukul... Dalam dekat pukul 6. I don't care pukul apa. So, dalam bilik I ni... Dia punya clock dah kehabisan bateri. So, now... hujan dah... dah tak ada dah. Dah macam... Langit ni dah macam... Look macam clear and... Tapi mendung. Lepas tu angin-angin and yeah, dia nampak tenang. But rasa boring so, sampai sekarang ni my mum still belum sampai and I don't know what to do actually. Oh my god. Sebab aktiviti dekat rumah I dah macam semua done. Tadi I tidur and ni baru je ubat aku cukur. Yang ni kesan jerawat. Kesan. Yang ni bekas-bekas. Sekarang kulit I dah makin okey lah, I think. Okey je. Dia macam tak seteruk yang dulu-dulu. Cara penjagaan dia kena minum air banyak. Ada kesan kulit. Macam I kalau like tu, saya minum air suam. Lepas tu kena dia macam sebesar yang ni. Tapi I'm not using this. I'm using Tupperware one. Yang lebih besar than this. Yang ini only 2 liter. Bagi aku kecil kalau 2 liter. I suka yang 2 point yang something lah. Macam lebih besar. So, kalau dalam macam kalau saya pergi sekolah kan. To me 2 liter is tak cukup. For example this. Last year I using this bottle. Kalau I minum guna ni, I sometimes dari pagi tu I boleh minum sampai ni. Yang sampai ni dah pukul 12 lebih. So, kita orang dari pukul 7 sampai pukul 4:30 petang kita orang sekolah. So, dari pukul 7 tadi sampai yang ni. Sampai pukul 12. Lepas tu dah nak habis. Nah, tengok dah sikit. I boleh minum dalam beberapa jam je dah boleh habis. Because I really need water every time. And aku tak suka sangat kalau minum air manis. Kecuali rasa mengantuk tu, I akan cari air manis kat mesin. Kalau tak air manis pun, saya akan cari like something air yang cool. Dia rasa sejuk. Lepas tu dia bergas. Like cola, like macam 100 plus, like that. So, yeah, tapi I lebih kepada air kosong. Like yang saya kata tadi, I only minum air warm. Lepas tu kosong, tak ada rasa. Oh, my mom pun dah sampai. And... yeah. Like... okay. Kejap. I tunjuk you guys. This girl adalah adik Agatha. You don't wanna leave me, but I'm trying to self-discover. Keep me in your orbit and you know you'll drag me under. Hi. Bersanding. Thank you for me. So jangan lupa untuk subscribe saya. The link from the first video until the end. So now kita orang nak jalan. And I hope you nampak my muka sebab dekat luar ni dah gelap. Kita orang dah nak jalan balik kampung. Okay, I'm not go anywhere. Just yeah, like before I'm saying. So yeah, kita orang dah nak jalan. I gave you all I have and
rainbow up to the sky. We'll be shining every night, I promise you. Just me and you, so I promise you. I done be trippin' and making mistakes. I made too many in my past. That's why
for the things you believe in. I got your body and put it in drive, baby, like I got keys in it. We about to take us a vacation. I'm about to put all these bitches loving on you, baby, like it was a Jake Aiden. So you ride on me, baby, rotate. He gave it to me. Yeah. To me. Let me turn you up. Kita orang dah arrive.